Adakah Dajjal pernah disalib? Dajjal pernah disalib. Cerita salib ni cerita, kalau sebut perkataan salib lah, tu cerita Nabi Isa. Bukan Nabi Isa, pengikut dia disalib. Nabi Dajjal ni bukan disalib, pernah ditawar, pernah diikat. Nah, dalam hadis, hadis apa dia seorang sahabat nama apa dah? Tamimuddari. Hadis Tamimuddari menyatakan dia ada jumpa seorang lelaki. Gini-gini sekian diikat. Itu maksud disalib kali diikat mungkinlah.